60,000. So dalam murah. Beli beras lagi, beli bawang. Bawang putih ni mana? Yo, dah kita beli barang. Yang coklat tu. Hello. Yeah. Hello. Orang kata kalau sebelum makan nasi, seeloknya kita makan buah. Aha. Tapi bila kita makan buah, seeloknya kita kena ada selit buah mak dia. Wajib ya. Bila makan buah, kena ada colik. Sekarang, colik buah mak dia in Vietnam. Makanlah dengan buah nenas ke. Nenas memang terpaling favorite lah. Ini buah apa eh? Jambu. Eh, entah. Oh, eh, sorry. Ini buah apa tu? Arut. Buah apa? Entah. Jambu. Eh, kan? Masam tak? Buah bidara eh? Tak, tak masam. Dia rasa macam buah jambu. Biji rasa buah jambu. Jambu air. Lembut dia macam jambu air.